Banjir pula. Dah dekat 20,000 aku habis kat kereta ni. Sekarang jadi macam ni. Sedih. Tapi jangan risau. Kalau kau ada masalah kereta banjir, macam kat belakang aku ni, jangan risau. Brotherhood Detailing boleh settle. Kita boleh settle, kita boleh buat cucian dalaman, siap buka seat, carpet semua sekali. Kita akan bersihkan seluruh bahagian dalaman kereta korang. Tak kisah kereta jenis apa, kita boleh buat, jangan risau. Dekat belakang aku ni, kita akan buka buat cucian dalaman. Sedih aku tengok kereta ni. Habis tenggelam, penuh lumpur. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nombor 3 buat apa? Tolak. 1, 2, 3. Macam aku tolak seorang-seorang lah. Buat sikit. Buat lagi. Tarik lagi. Allahu Akbar. Dah pula.